Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, ni ah brosyar tengah pegang ni. Pegang ni. Administratif daripada Alung Akina tu. Alung Akina. Okey. Kalau berminat guys nak order ni boleh pergi ke FB Alung Akina, okey, dan order kepada Alung Akina ni. Macam-macam dia ada. Dia ada buat ni, drum gitar ni dengan rak gitar dia, semua dia boleh buat. Memang kreatif. Okey, kalau nak berminat boleh pergi ke FB Alung Akina, boleh PM dia direct message. Okey. Support buatan orang Melayu. Jom.